Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Melaka menghormati pendirian UMNO yang menolak kerjasama pada pilihan raya negeri PRN sekiranya diadakan. Naib Presiden Bersatu Datuk Wira Muhammad Rafiq Naizam Muhyiddin bagaimanapun berkata, pihaknya tidak bersendirian kerana mempunyai gabungan dan menjalin kerjasama erat dengan parti-parti komponen Perikatan Nasional PN yang lain. Kita Bersatu dan Perikatan Nasional, kita menghormati pendirian Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang mengatakan tidak akan bekerjasama dengan kita. Dan kita sebenarnya tidak bersendirian. Kita ada Perikatan Nasional, Parti Perikatan Nasional yang ada 5 parti dan di peringkat Semenanjung ada 3 buah parti iaitu Bersatu, PAS dan juga Gerakan. Jadi kita sentiasa menjalin kerjasama yang erat antara ketiga-tiga parti komponen Perikatan Nasional. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mewakili Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mal Ali merasmikan Hari Sukan Negara 2021 peringkat Negeri Melaka di Dewan Japerun Serka. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Teknologis Profesional Kamil Muhammad, Pengarah Jabatan Belia dan Sukan Negeri Norman Ramlan, Pegawai Daerah Jasin Rahizi Tamim dan kenamaan lain. Sebelum ini, Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan tiada jalinan kerjasama antara UMNO dan Bersatu dalam PRN Melaka nanti. Dalam hari itu, beliau yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN Melaka akur dengan sebarang keputusan kerajaan pusat sekiranya memutuskan untuk tetap mengadakan PRN susulan pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Melaka 4 Oktober lalu. Jadi, saya yakin bahawa segala pertimbangan itu akan mengambil kira laporan daripada Majlis Keselamatan Negara, Kementerian Kesihatan Malaysia dan sebagainya. Apapun kita harus letakkan kepentingan rakyat mengatasi kepentingan politik. Namun begitu, sekiranya kerajaan memutuskan untuk mengadakan juga pilihan raya, kita Perikatan Nasional bagi menghormati proses demokrasi dan juga Perlembagaan Negeri Melaka, Perikatan Nasional akan menyertai pilihan raya umum yang atau pilihan raya negeri Melaka pada kali ini.